Mua minta Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan menyatakan bagaimana untuk membendung persatuan nelayan kawasan yang kurang efektif dalam menjaga kebajikan ahlinya walaupun didaftarkan secara rasmi dan dikhawatiri akan berterusan walaupun kutipan bayaran ahli dibuat secara tahunan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Tantri Yang Dipertua. Untuk maklumat ahli yang berhormat, Persatuan Nelayan ditubuhkan di bawah akta Persatuan Nelayan 1971 dan berperanan sebagai badan pelaksana di peringkat akar umbi bagi mempertingkatkan kebajikan serta pembangunan sosioekonomi nelayan. Sehingga kini terdapat satu buah persatuan nelayan kebangsaan, 14 buah persatuan nelayan negeri dan 101 buah persatuan nelayan kawasan di seluruh negara dengan jumlah keahlian seramai 84,000 orang. Persatuan Nelayan Kebangsaan berperanan memajukan kepentingan ekonomi dan sosial ekonomi dengan kuasa-kuasa yang termaktub dalam perlembagaan PNK antaranya pertama mengurus dan mengendalikan rancangan bantuan keuangan dengan mengadakan sumber-sumber kredit dan modal bagi ahli. Yang kedua, menyediakan latihan bagi ahli termasuk pengedaran maklumat semasa kepada ahli. Yang ketiga, membantu dalam penyiasatan dan pengumpulan perangkaan mengenai perusahaan menangkap ikan. Keempat, mengadakan kemudahan pemasaran, menyimpan pengeringan dan kemudahan-kemudahan lain. Yang kelima, membolehkan pembentukan modal dan pelaburan melalui penubuhan syarikat atau penyertaan ekuti dalam usaha-usaha perniagaan. Antara kemudahan dan manfaat yang disediakan oleh PNK kepada ahli, pertama menjual saham kepada ahli-ahli berdaftar. Setiap ahli perlu memiliki sekurang-kurangnya satu saham atau 20% nilai sejil saham yang dikeluarkan. Dividen diagihkan berdasarkan keuntungan semasa. Untuk Pengetahuan uh, satu nelayan muar ini dia uh, saham ahli dia ada 84,907 tidaklah banyak sangat. Kedua menyediakan kemudahan kredit melalui dana nelayan bagi menampung kos pembelian peralatan tangkapan ikan. Ketiga memberikan rebate 15% kepada ahli yang menjalankan urus niaga kepada Pnk berdasarkan nilai jualan ikan atau pembelian barangan. Keempat, menyediakan peruntukan kumpulan wang kebajikan dan kumpulan wang pengembangan daripada sebahagian keuntungan tahunan untuk kemudahan ahli. Kelima, menyalurkan bantuan pendidikan seperti peralatan persekolahan dan sumbangan kepada anak ahli yang cemerlang dan melanjutkan pengajian ke Institut Pengajian Tinggi. Keenam, menyediakan bantuan khairat kematian, bantuan bencana alam serta bantuan rawatan kepada ahli yang ditimpa. Artinya berbagai disediakan. Soal persatuan itu aktif atau tidak, itu perlu dipantau. Terima kasih. Baik, saya so nyebut semua. Terima kasih yang berhormat Menteri. Keterjaminan makanan adalah isu nasional, kepentingan negara. Malaysia mengimport dalam RM50 bilion ringgit makanan dari luar setiap tahun. Isu perikanan adalah salah satu isunya. Di bawah yang berhormat menteri, ada seperti kartel. Pertama sekali, bagaimana nelayan-nelayan kecil, nak nak generasi kedua dan ketiga ni, nak dapat nesin nelayan yang makin lama makin mengecil jumlahnya. Walaupun permohonan telah pun dibuat berkali-kali, tetapi seperti sudah ada kartel yang membenarkan melesinkan dan kadang-kadang generasi kedua ketiga ni ketinggalan begitu jauh. Dan yang kedua, khususnya di Parlimen Muar, bagaimana kita nak selesaikan isu pukat tunda yang akhirnya menjejaskan hasil tangkapan nelayan. Lagi sekali seperti ada kata, walhal sudah dimaklumkan berkali-kali bila ada rondaan mereka tiada. Tetapi uh, bila tiada rondaan di situlah mereka akan muncul Seperti sudah ada katal yang memaklumkan kepada mereka Saya berharap perkara sebegini dapat diselesaikan Terima kasih Abang Menteri Terima kasih Kalau ada perkara-perkara yang spesifik Itu perlu sampaikan kepada kita Soal umumnya itu memang Pukat tunda ini Dalam RUU yang dibentangkan Pada penggal yang lepas Telah diluluskan Lepas itu kita akan Menjaga dan memerangi penyalahgunaan Pukat tunda ini secara Yang lebih keras pada masa Yang akan datang Memang dari sudut sama ada ada uh, kata atau tidak tapi soalnya kita mesti bersedia dengan altai baru itu kita dapat menanggani hal pukat tunda ini. Memang bukan pukat tunda saja, ada juga pukat-pukat lain yang menyalahi RUU Perikanan kita akan bentras habis-habisan. Soal spesifik kalau ada persatuan mana yang lemah dan sebagainya pihak MUA dapat memberi kepada saya dan kita akan pantau dengan lebih teliti. Terima kasih Tan Sri Speaker uh, Saya meneliti jawapan daripada Yang Berhormat Menteri Berkenaan dengan sektor perikanan Ada dua soalan untuk Yang Berhormat Menteri Yang pertama, untuk nelayan Zon C2 Banyak permintaan untuk mengembalikan subsidi kepada mereka Jadi apakah pendirian terkini pihak kerajaan Sama ada boleh dikembalikan subsidi kepada mereka Sebab dikatakan bilangan besar pengurangan daripada 600 ke 300. Dan yang keduanya, apakah hala tuju sektor aquaculture iaitu penternakan ikan uh, di Malaysia sebagai ganti kepada perikanan di laut dalam. Sebab saya rasa kita ada keperluan untuk mengekalkan SSR yang tinggi 90% hasil perikanan kita. Kalau berbanding dengan hasil protein yang lain, ikanlah sumber apa hasil perikanan lah yang sangat tinggi SSR di negara kita dan ada keperluan untuk kita meneruskan SSR yang tinggi untuk memastikan keterjaminan makanan. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Selamat Menteri. Terima kasih memang SSR pencapaian kecukupan ikan di Malaysia ini alhamdulillah kita capai lebih daripada 90% terutamanya dibantu oleh aquaculture. Aquaculture ini berkembang begitu baik Hampir di seluruh negara sekarang ini Dan ternakan, bioflop dan sebagainya disambut oleh orang ramai Sebab itu kita lihat bila berlaku pembangunan di pantai Tercemarnya kawasan uh, penangkapan ikan, pendaratan, pendaratan ikan Seperti di Pulau Pinang, di, di uh, Selangor, di Melaka, di Negeri Sembilan Maka kita cuba dalam RUU yang kita sebut itu kita nak pindahkan nelayan itu kepada aquaculture. Dia mengambil masa dan sambutan daripada para nelayan amat memerangsangkan. Sebab itu dari segi perkembangan aquaculture di Malaysia berada di tahap yang cukup baik. Cuma penangkapan di laut itu kita tahu kekurangan itu. Sebab itulah kawasan larangan taman laut diperbanyakkan dalam RUU yang kita bentangkan pada penggal yang lepas. Sebab itu kita lihat hal ikan ni kita capai. Capai saja dan juga daripada aquaculture ni eksportan mula berlaku secara yang yang agak tinggi sekarang ini. Walaupun padi kita masih jauh tapi ikan ada lemah di sana lemah di sini tetapi secara umumnya ia sedang mencapai SSR. Terima kasih.